Nampak kan? Boleh pak printing macam ni? Ni betul ke tak betul ni duit? Hey, Win here. Apakah reaksi pekerja kau satu tukar kertas kepada duit? Jom kita lihat. Nak tengok orang print duit ya? Print? Print duit? Print duit. Nampak kan? Boleh pak printing macam ni? Lepas tu? Dia jadi duit yang boleh bayar? Ni betul ke tak betul ni duit? Ini duit betul. Jangan risau. Kalau apa-apa CCTV boleh cari saya. Ini ku Rainho memang paling rebus ini. Kertas tak boleh? Oh, ah, pernah tengok orang print money dah. Print money? Ah, dia macam ni. Kalau kita buat ni. Faham. dia. Okey. Ada pesan bodoh. Pernah nampak macam mana orang print duit? Print duit? Ha, dia print duit. Dia guna kertas macam ni. Dia letak rubber band. Kan? Dia ketul sikit, dia nampak dia ada sikit jadi. Wow. Betul lah. Betul. Ini dia guna dompet ni. Kan? Saya ketul sikit dia. Ayuh, you got magic. Macam mana boleh? Tapi jangan risau. Duit ini duit betul. Duit betul. Boleh check. Nanti saya kena ini dengan jangan, jangan risau. Ada CCTV kan? Ada. Boleh ingat. Tadi, I ketuk, dia jadi tak? Ha? Kau suka video ini, jangan lupa like, share and follow. See you in the next video.